Terima kasih Wee Graphic. Servis diorang memang terbaik. Saya tak perlu nak fikir panjang-panjang. Saya cuma bagi tahu, saya bagi tahu diorang macam mana yang saya nak buat. Lepas tu diorang terus buat daripada A sampai Z lah. Diorang reka diorang punya grafik tu semua. Lepas tu sampai ke pemasangan, memang puas hatilah. Wee Graphic terbaik.